Assalamualaikum. Ismi Hakul. Assalamualaikum. Ismi Asya Ashkia. Hari ini kita akan masak nasi Arab. Medina. Medina tu Nabi. Kita akan buka menggani nanti. Saya akan masak dengan Asya. Dengan Abang Hakul. Siapa beli ni? Dalam ni dia ada beras mati, saffron, stok ayam dengan rempah. Lepas ni saya akan tunjuk macam mana nak masak nasi ni. Harap Mandy. Apa nama itu? Beras mati. Tak, bahasa Inggeris. Rice. Okay, rice. So, okay, kita dah ready dah ya. Hi guys, today I'm going to cook with my brother. Cousin brother. Brother cousin. Okay, kita akan letak minyak dulu. Yeah.
Yang tu bagi pedas ke? Tak, nak bagi color cantik je. Bismillahirrahmanirrahim. Bagilah kita punya nasi awak sedap. Amin. Bagi semua orang suka gambar mayat dan kelam luar alam ni. Dengan malam ni kita grill ayam dengan lagi sedap lagi. Jadi warna orange, ayam pun warna orange. Woo!